Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Aini binti Rahman daripada Tapah. Saya merupakan ahli kepada RG dan juga merupakan stoki dan juga merupakan pengamal tegar yang mengambil risk bearish dan juga risk kopi. Saya nak share satu perkara berkaitan dengan diri saya, iaitu sebelum saya ambil risk bearish ni, saya memang setiap tahun sekali saya akan kena batuk. Maknanya saya memang senang kena batuk. Dan bila saya kena, saya akan terus dapat batuk yang memang teruk, ya, di mana bila saya batuk terus sakit. Segala urat-urat saraf saya, perut saya pun sakit. Tapi alhamdulillah bila saya ambil risk bearish ni, memang saya tak ada dah dapat batuk dan memang susah nak kena. Dan saya pernah cuba. Ya, selepas saya ambil risk bearish, saya tak ambil untuk seminggu. Ya, seminggu ataupun dah 2 minggu, saya akan dapat batuk balik. Ya, jadi saya ambil kesimpulan bahawa dengan mengambil risk bearish ni, alhamdulillah daya keimunan sistem badan saya untuk daya tahan batuk tu meningkat dan memang saya tak kena batuk lagi. Dan alhamdulillah, dan saya terus amalkan. Bukan tu saja ya, dari segi penyakit-penyakit yang lain pun sesama dan sebagainya, alhamdulillah memang tak ada lah. Ya, jadi saya cadangkan pada yang di luar sana tu, kalau yang ada batuk atau penyakit-penyakit yang sikit-sikit tu, sesama dan sebagainya, amalkan ambil risk bearish. Terima kasih.